رمضان tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba. Marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, marhaban ya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma ja'alni qawlan sidqan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sidang hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan kurniaan kekuatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala dapat kita bersama-sama di dalam madrasah Ramadan bagi membentuk nilai diri dan integriti kita sebagai seorang hamba yang beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita beroleh kejayaan yang Allah bagi kepada kita, iaitu ke syurga Allah Subhanahu wa taala. Tuan dan perempuan yang dirahmati sekalian, tajuk tazkirah Ramadan pada kali ini membincangkan bab doa di bulan Ramadan. Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan ad-du'a maqul ibadah. Doa otak bagi ibadah. Dalam hadis yang lain Nabi menyatakan ad-du'a silahul mu'min. Doa senjata bagi orang yang beriman. Kenapa dengan doa? Persoalan. Kerana doa merupakan kekuatan kepada ibadah. Dan ibadah kita yang kita laksanakan setiap hari memerlukan kepada kekuatan ibadah yang dipanggil sebagai doa. Yang mana manusia yang Allah ciptakan dengan kesempurnaan, yang Allah ciptakan dengan penuh ketelitian, namun di sana manusia mengharapkan pertolongan dan bantuan daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan ada sebahagian di kalangan kita yang menanyakan, tak tahu macam mana nak doa yang terbaik, ataupun tak tahu nak doa apa kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, doa bukan sahaja permohonan untuk kita minta pertolongan, minta bantuan kepada Allah semata-mata. Bahkan doa yang kita nak faham ini adalah doa untuk menunjukkan sifat kehambaan, betapa perlunya kita berinteraksi dengan Allah Subhanahu wa taala, supaya kita sebagai seorang hamba yang ada sifat tawaduk, yang ada sifat rendah diri, sentiasa memerlukan Allah dalam kehidupan kita. Orang yang sombong, orang yang ingkar perintah Allah, mereka tidak berharap kepada Allah, mereka tidak berdoa kepada Allah. Tapi kita sebagai seorang hamba yang adanya sifat pengharapan, ar-raja, adanya sifat yang memerlukan pertolongan daripada Allah, semestinya kita akan memohon pertolongan, iaitu doa kepada Allah Subhanahu wa taala, tanda hubungan interaksinya kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada hukama menyatakan Allah berinteraksi, berbicara dengan kita melalui Al-Quran. Kita baca Al-Quran, kita tadabbur Al-Quran, kita fahami apa yang terkandung dalam intipati Al-Quran. Itulah bicaranya Allah kepada manusia. Dan manusia pula berbicara dengan Allah, memohon apa yang mereka inginkan dan mengharapkan perkenan daripada Allah dalam keadaan ad-du'a, iaitu memohon pertolongan dan bantuan daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah sebut dalam warqah suci Al-Quranul Karim, wa iza sa'alaka ibadi fa inni qarib ujibu da'watad da'i iza da'ani. Dan apabila hamba-hambaku bertanya tentang aku, maka beritahulah kepada mereka, kabarkanlah kepada mereka
Sesungguhnya aku, iaitu Allah, sentiasa hampir kepada mereka. Ujibu da'wani, dan aku memperkenankan segala permintaan mereka. Tuan-tuan, hadirin yang dikasihi sekalian, bulan Ramadan, bulan yang mana Allah buka pintu keampunan. Allah buka pintu ruang sepenuh-penuhnya untuk kita memohon dan munajat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu pentingnya kita, tuan-tuan, hadirin yang dikasihi sekalian. Kunci kepada doa kita adalah dalam keadaan kita kena ada sifat kehambaan, sifat mohon pertolongan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha bertanya kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anhu bertanya, "Ya Rasulullah, apakah doa yang terbaik untuk aku mohon keampunan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala? Doa apa ya Rasulullah untuk aku dapat maghfirah, keampunan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala?" Nabi seorang insan, seorang manusia yang diangkat kedudukannya menjadi seorang rasul, bahkan menjadi kekasih Allah Subhanahu wa ta'ala, yang confirm dijamin syurga oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nabi doa yang diajar kepada Sayyidina Aisyah. Apa doa dia? Doa ni kita biasa dengar dekat dalam masjid waktu imam baca selepas solat tarawih. Allahumma innaka afurun karim tuhibbu afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afurun karim tuhibbu afwa fa'fu anni. Ya Allah, bahawasanya Dikaulah Tuhan yang memberi keampunan dan yang mulia, dan memberikan keampunan kepada kami yang pada tuhibbu afwa fa'fu anni, mengampunkan dosa-dosa kami. Nampak? Allah sayangnya kepada kita, Nabi sayang kepada kita, Nabi ajar kita satu doa di bulan Ramadan yang wajar kita kena amalkan sentiasa untuk baca doa ni. Allahumma innaka afurun karim tuhibbul afwa fa'fu anni. Untuk apa dia? Untuk kita jadikanlah diri kita ni sentiasa berada dalam pengampunan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah, asbab untuk kita masuk dalam syurga Allah, kita nak mohon doa kepada Allah, doa pengampunan. Sebab apa? Sebab macam-macam kita laksanakan perkara yang tidak baik, yang kadang-kadang terlepasnya mulut kita berbicara. Zaman sekarang lagi hebat, lidah tak berkata, tapi kata-kata kita bermula dengan tangan-tangan kita. Instagramnya, Facebooknya, Twitternya, dan macam-macam lagi media sosial yang kita lakukan sebagai kadang-kadang boleh menimbul fitnah di kalangan masyarakat. Wa iyyazubillahi min zalik. Hadirin hadiratku yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, ini bermakna doa memohon keampunan kepada Allah mempunyai nilai yang cukup tinggi di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahkan Aisyah tanya Nabi waktu malam Lailatul Qadar ni, apa doa yang sesuai untuk kita baca doa? Nabi lanjutkan dengan doa yang seterusnya, ataupun doa-doa yang lain yang wajar yang untuk kita amalkan di dalam bulan Ramadan. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Kita apa dia? Kita minta kepada Allah, sesungguhnya ya Allah, aku pohon keridaan daripadamu ya Rahman. Untuk apa dia? Untuk masuk syurga Allah Subhanahu wa ta'ala. Dunia kita rasa seronok dah, dunia kita rasa bahagia dah, apatah lagi Masya Allah, Allah kurniakan ganjaran syurga bagi orang-orang yang mendapat keampunan dan keredaan di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan kita memohon perlindungan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Dan kami berlindung denganmu ya Allah daripada kemurkaan api neraka Allah Subhanahu wa ta'ala. Di bulan Ramadan, hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, kita jangan tinggalkan
permohonan kepada Allah, untuk memohon keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Perbanyakkanlah diri kita setiap hari, setiap masa untuk kita beristighfar kepada Allah, supaya di bulan Ramadan ini Allah cuci kehidupan kita yang lampau, Allah bersihkan segala keampunan dosa-dosa kita yang lalu, supaya mudah-mudahan Allah mengangkat martabat kita menjadi hamba yang dikasihi, yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka tuan-tuan, hadirin hadirat yang dirahmati Allah, dalam konsep kita nak berdoa kepada Allah, ada cara dia. Doa yang kita panjatkan kepada Allah hendaklah doa yang kita fahami permintaan kita kepada Allah. Arti dia macam mana? Doa yang kita pohon kepada Allah dalam keadaan kita penuh pengharapan, kita doa kepada Allah dengan kefahaman makna yang kita pinta kepada Allah. Kita panjatkanlah pelbagai doa, sekalipun mudah-mudahan doa yang kita pohon kepada Allah tersebut Allah pandang dengan penuh kasih sayang. Tak perlu guna bahasa yang terlalu dramatik, tapi gunalah bahasa yang mudah untuk kita tuturkan. Kita berdoa seolah-olah kita berinteraksi di antara diri kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan segala permintaan kita Allah ijabkan, Allah angkat dan Allah gunakan permintaan kita. Dan mungkin kadang-kadang permintaan yang kita pohon tersebut ada ketikanya akan dapat pada ketika ini, dan mungkin juga ada permintaan yang kita pohon tak dapat ketika yang kita pohon, mungkin memakan masa tempoh yang panjang. Namun kita sebagai manusia yang sentiasa yakin dan sentiasa bergantung harap kepada Allah, yakinlah setiap permintaan yang kita pohon pasti Ramadan tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba, marhaban ya